Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini kita sambung lagi pelajaran kita untuk subjek asas tilawah Al-Quran bahagian kefahaman. Okey. Sila buka muka surat 137, surah At-Takasur unit 2. Okey, ayat yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Kamu telah dilalaikan daripada melakukan ketaatan kepada Allah oleh perlakuan bermegah-megah, saling bangga-membangga dengan harta, anak pinak, pangkat dan juga pengaruh. Okey. Maksudnya kat sini, manusia ni Allah uji dia. Allah uji kita ni dengan harta yang melimpah ruah. Allah beri harta, Allah beri kesenangan hidup di dunia kat sini. Sama ada kita ni nak jadi orang yang ingat pada Allah ataupun kita ni jadi orang yang terus dilalaikan. Kehidupan dan kesenangan yang Allah beri, nikmat kesenangan di dunia ni untuk harta, benda, anak pinak, Allah uji kita sebenarnya. Sama ada kita ni menjadi hamba yang taat pada dia, hamba yang bersyukur pada dia, atau kita ni menjadi hamba yang lalai. Dan tetapi kebanyakan manusia lalai daripada mengingati Allah. Ayat yang kedua. Hatta zurtumul maqabir, sehingga kamu masuk ke liang kubur. Ayat yang ketiga ni menjelaskan pada kita jangan sekali-kali kita ni bersikap lalai daripada mengingati Allah, daripada mengingati kehidupan di akhirat. Sebab kalau kita lalai daripada mengingati Allah, kalau kita lalai daripada mentaati perintah Allah, kita akan mendapat akibat buruknya semasa di akhirat kelak. Okay. Sama ada kita ni, kalau kita beroleh kematian yang baik, kita akan dapat masuk syurga. Kalau kita beroleh kematian yang buruk, tempat kita kat mana? Kat neraka lah. Okay. Kalla sawfa ta'lamun. Jangan sekali-kali bersikap demikian, kelak kamu akan mengetahui akibat buruknya semasa hendak mati. Ayat yang ketiga ni menjelaskan pada kita jangan sekali-kali kita ni bersikap lalai daripada mengingati Allah, daripada mengingati kehidupan di akhirat. Sebab kalau kita lalai daripada mengingati Allah, kalau kita lalai daripada mentaati perintah Allah, kita akan mendapat akibat buruknya semasa di akhirat kelak. Okay. Sama ada kita ni, kalau kita beroleh kematian yang baik, kita akan dapat masuk syurga. Kalau kita beroleh kematian yang buruk, tempat kita kat mana? Kat neraka lah. Okay. Kalla sawfa ta'lamun. Sekali lagi diingatkan, jangan sekali-kali bersikap demikian. Kelak kamu akan mengetahui akibat buruknya pada hari kiamat. Maksudnya kat sini ayat yang keempat ni Allah SWT ulang lagi peringatan bagi kita. Dua kali Allah ulang. Sekali lagi diingatkan, jangan sekali-kali bersikap demikian. Kelak kamu akan mengetahui akibat buruknya pada hari kiamat. Maknanya bila Allah ulang ayat ni dua kali, maknanya benda ni sangat-sangatlah penting. Sangat-sangatlah menakutkan. Suasana di hari akhirat nanti sangat-sangatlah menakutkan. Okay. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Sesungguhnya kalaulah kamu mengetahui apa yang akan kamu hadapi dengan pengetahuan yang yakin, tentulah kamu akan mengerjakan perkara-perkara yang akan menjadi bekalan kamu untuk hari akhirat. Maksudnya kat sini, kalaulah kamu mengetahui apa yang akan kamu hadapi. Maksudnya kat sini, kalaulah kita boleh nampak, boleh tahu apa yang akan kita hadapi masa hari kiamat kelak. Maksudnya kat dunia ni kita akan tak ada masa lagi untuk kita bermain-main, untuk kita lalai, dengan harta ataupun nikmat yang Allah beri. Mesti kita akan lakukan amal soleh untuk kita kembali pada Allah, untuk kita bawa bekalan di akhirat. Sebab betapa ramainya orang yang dah meninggal dunia, mereka ni
Dah diazab di alam kubur, mereka ni nak kembali ke dunia walaupun sesaat untuk mereka mengerjakan amal soleh. Tapi pengetahuan yang yakin masa tu dah tak guna. Yang berguna lagi masa kita hidup sekarang. Sebab tu kita wajib menuntut ilmu agama, wajib mengenal Allah, wajib menuntut ilmu akidah untuk kita kenal Allah, untuk kita kenal agama kita, untuk kita tak mentaati segala perintah Allah, supaya kita ni tidak menjadi orang yang lalai, supaya kita ni sentiasa beringat kita ni hidup kat dunia sementara, akhirat yang kekal. So, yang kita nak bawa ni adalah bekalan-bekalan amal untuk kita menuju pada akhirat, untuk kita bentangkan di hadapan Allah. Boleh faham kan? Maksudnya kat dunia ni kita hidup hanya sementara. Kita kena berusaha bersungguh-sungguh beramal soleh supaya kita mendapat rahmat dan dimasukkan ke dalam syurga Allah. La tarawunnal jahim. Ingatlah sesungguhnya kamu akan melihat neraka yang marak menculang. La tarawunnal jahim. Okey, maksudnya kat sini sesungguhnya kamu akan melihat api neraka yang menculang. Maksudnya di padang mahsyar nanti Allah SWT akan tunjuk pada manusia semua hal keadaan neraka yang amat dahsyat, apinya menjulang-julang. Masa itulah manusia berbondong-bondong, beramai-ramai minta pada Allah SWT untuk kembali ke dunia walau sesaat untuk melakukan amal soleh. Tapi Allah kata tidak, kita tidak akan dikembalikan kepada dunia. Maksudnya kita, kalau kita menjadi ahli syurga, kita akan kekal dalamnya menjadi ahli syurga. Kalau kita menjadi ahli neraka, kita akan kekal di azab selama-lamanya. Itu maksudnya. Faham ya? Ayat seterusnya. Thumma latarawunnaha 'ainal yaqin. Kemudian itu sesungguhnya kamu wahai orang yang derhaka akan melihatnya dengan penglihatan yang yakin semasa kamu dilemparkan ke dalamnya. Thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Kemudian sesungguhnya kamu akan ditanya pada hari itu tentang segala nikmat yang kamu telah nikmatinya di dunia. Maksudnya kat sini Allah SWT akan tanya kita segala apa saja nikmat yang Allah beri kat dunia ni. Allah akan tanya walaupun sekecil-kecil nikmat, walaupun nikmat yang kamu makan tu, contohnya kamu dapat makan sebiji apple tu lah yang Allah akan tanya juga kat akhirat. Macam mana, bagaimana kamu mendapatkan sebiji apple? Kamu beli dengan duit apa? Beli dengan wang haram, wang hasil curi, atau beli dengan wang hasil titik peluh yang halal? Sekecil-kecil nikmat Allah akan tanya dekat akhirat tu lah. Okay, sebab tu kita kena berjaga-jaga. Hidup kat dunia ni hanya sementara. Kita kena berhati-hati. Apa saja sumber makanan ataupun nikmat yang kita dapat, pastikan dia dapat daripada sumber yang halal, sumber yang bersih. Hidup kat dunia ni hanya sementara. Jangan kita melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Jangan kita mengumpat, jangan kita melakukan apa lagi, dosa-dosa mengejek kawan ke apa ke, dosa-dosa besar seperti berzina, membunuh. Itu dosa besar. Dosa kecil pun kita kena jaga juga. Tak boleh menyakiti hati kawan, tak boleh menyakiti hati guru, tak boleh menyakiti hati kedua ibu bapa. Kena taat perintah kedua ibu bapa. Kena ingat kehidupan kita ni hanya sementara saja, akhirat yang kekal. Kalau kita lakukan segala perkara yang disuruh oleh Allah, Allah akan mengganjarkan kita pahala. Kalau kita melakukan perkara yang dilarang oleh Allah, Allah akan membalas kita dengan mencampakkan kita dalam api neraka. Okey. Itu sajalah ya sahabat untuk hari ini. Semoga bermanfaat. Okay, maksud ayat ni kat sini, maksudnya kita akan melihat dengan penglihatan yang yakin. Maksudnya apa yang kita nampak itulah yang benar, apa yang kita lihat itulah yang benar, apa yang kita rasa itulah yang benar, dan ia akan kekal selama-lamanya. Tak macam dekat dunia ni. Apa yang kita lihat ni semua sementara. Dekat dunia ni kalau kita lihat orang tu cantik, okay, dia cantik sangat-sangat, lagi tua nanti dia akan berkedut juga. Maksudnya penglihatan yang kita ada dekat dunia ni, apa yang kita lihat ni semuanya tipu daya. Tapi dekat akhirat, apa yang kita lihat itu adalah yang benar. Maksudnya kita lihat dengan benar lah. Maksudnya apa yang kita nampak itulah yang benar, itulah yang kekal selama-lamanya.